Proceed to the third LO. Okay, dia nak cari equation of a normal to a curve at a particular point. Again, dia nak mencari persamaan. So, kat sini dia guna perkataan equation. Okay, bermaksud kita nak mencari persamaan of a normal. But first thing first, you need to know what does it means by normal line. Okay, so kita akan define dulu normal. Normal line to a curve is the line that is perpendicular to the tangent of the curve at a particular point. Maksudnya kita akan diberi satu titik. Okay, satu titik pada satu particular point, and then let's say we have a tangent here. Okay, ni kita punya tangent. Kita akan ada satu lagi garisan. Dia memang macam tu. Setiap tangent akan ada satu normal. Dia punya normal. So, normal kepada tangent ini ialah this one. So, kalau kita guna color lain, ni lah. The red one is the normal. So, cuba awak perhatikan dia dengan tangent kita. Okay, macam mana position dia? Dia betul-betul tepat 90 degree kan? That's why dia kata dua ni adalah perpendicular to each other. Okay, tangent and normal are perpendicular to each other. Okay, dan disebabkan kita tengok bentuk normal ialah satu garis lurus, bermaksud dia akan guna persamaan yang sama lah. General equation dia sama, iaitu y mx plus c juga. Cuma problem here is our gradient now. Gradient kat sini. Macam mana kita cari gradient for normal? Okay, gradient for normal. Okay, tanda soal. Sebab apa? Sebab apa? Before this, kita nak cari gradient for tangent. Okay, kita tulis dulu Gradient for tangent. Macam mana kita cari gradient for tangent? Dia adalah dy over dx kan? Betul. Gradient untuk tangent. Tetapi kalau awak nak cari gradient of normal, kita tak boleh terus dapat nilai dia. Macam mana kita nak buat? Disebabkan kita tahu dia adalah perpendicular dengan tangent, jadi kita akan perkenalkan lagi satu persamaan kepada awak, iaitu mt, iaitu gradient of a tangent, darab dengan gradient of a normal is actually equal to -1. Kenapa sama dengan -1? Sebab dia adalah perpendicular. Kena ingat apabila ada dua garisan yang perpendicular, apabila kita darab dia, produk ialah kita darab dia, dia mesti dapat -1 hasil dia. Okey, bermaksud kita akan guna this formula untuk mencari gradient of normal. Okey, kita akan guna formula ni untuk mencari gradient of normal. Alright, so let's jump into example 8. Kita terus pergi kepada example 8. Soalan nak cari equation of the normal to the curve. Dia akan bagi curve dan dia bagi terus titik. So, kita akan dapat terus 3, y kita 10. Alright. So, you can choose either one. You want to use this y mx plus c ataupun you want to use this one. Kan kita ada dua alternative tadi to find the equation of a straight line. Okay, you can choose either one lah. Okay, the first step. In order for us to find the gradient of normal, okay, mn kita nak cari, we need to find mt first. Gradient of a tangent. Okay, mt is equal to dy over dx kan? Tadi kita dah buat. So, kita akan differentiate dia. Like that. And then, same like before, kita akan subs at x equal to 3. Our mt is equal to... Okay, sub lah, masukkan dia kat situ. Kita akan dapat 7. So this is not the gradient of normal yet. This is gradient of a tangent. Tolong ingat sebab kita dapat dia daripada dy dx. Dia adalah mt, belum lagi mn. Kita tak nak pun mt sebenarnya sebab kita bukan nak cari equation of a tangent, kita nak cari equation of normal, guys. So how can we find gradient of a normal? We need to use this equation. Okay, so kita akan guna mt times with mn. Dia mesti dapat -1. Sebab apa? Sebab dia perpendicular. So we know our mt iaitu 7 just now. Kita dah cari
So Mn is equal to -1. So Mn kita akan rearrange, kita akan dapat -1/7. So this is our Mn. Okay, so barulah kita boleh cari kita punya persamaan once we know our M. Ni kita dah ada dah kita punya Mn kan. Jadi kita boleh guna this equation untuk cari persamaan dia. Alright, so kita salin dulu. Y tolak Y1, M X tolak X1. Okay, M di sini cepat-cepat tulis Mn. Sebab apa Mn? Sebab kita mencari equation of a normal. Kita tulis sikit kita cari equation of normal. Inilah dia punya persamaan. So Y tolak Y1 ialah point kita tadi, iaitu 10. Okay, sama dengan Mn. Hati-hati Mn bukannya Mt. So X tolak 3. Okay, then we need to rearrange. Okay, yang ni kita expand lah. Kita akan dapat 3/7 plus 10. Okay, kita cantikkan lagi persamaan kita. Kita akan dapat okay, so this is the final answer. For the sake of nak buat dia lagi proper, kita akan times semua ni dengan 7. So that kita akan dapat 7y negative x plus 73. So this is the final answer. Okay, let's proceed to example 9. But for this one, I want you to do it by yourself. But be careful here. Before you dy dx, hati-hati, kita ada 2 ni kat depan ni. So what you should do first, you have to divide. Okay, divide everything with 2. So kita akan dapat y sama dengan like this. And then baru awak boleh proceed. So DIY buat sendiri. Okay, so kita pergi kepada example 10. Yang ni yang kita akan buat bersama. Soalan dia masih lagi mencari equation of the normal. So given a curve pada titik X2. Dia tak bagi nilai Y. Jadi Y kita akan cari lepas ni. Not given, Y is not given. So we need to find Y. Okay, first step, you need to find dy dx, iaitu mt. Dy dx ini adalah gradient of a tangent. Okay, so kita akan carilah first derivative. Differentiate dulu. 3x square over 5. Okay, ni tengok kat sini dia adalah 4 minus x yang kuasa 1/2 kan. Kita boleh guna power rule. So for this one, I'm going to use power rule. Okay, -1/2 and then differentiate in the bracket -1. Okay, and then barulah kita akan rewrite, salin balik, cantikkan dia. Okay, kita akan dapat plus 1/2, 4 minus x, -1/2. Okay, stop here. Tak payah pun nak simplify, nak samakan penyebut ke apa, no need Sebab apa? Kita just nak cari value. So, terus gantikan. When x equal to -2, apakah kita punya mt? Ni kena gantikan, tunjuk dalam jalan kira. Make sure tunjuk. Ini ada markah kat sini. Okay, gantikan. Lepas tu tekan terus kalkulator awak untuk cari MT. Kita akan dapat 2.604. Okay, so that is our MT. MT guys, belum lagi MN. Sebab apa nak kena cari MN? Sebab kita nak equation. Okay, kalau kita highlight, kita nak equation of normal. Jadi kena cari MT. MN. Okay, so kita akan cari MN using this formula. Okay, by using this formula, MN kita tak tahu lagi. Darab dengan MT. MT 2.604 sama dengan -1. So sambung kat tepi MN is actually equal to -1/2.04. 2.604. Iaitu -3.084. Okay, so this is our MN settle. So, kita nak cari apa lagi? Disebabkan kita akan guna formula ni.
Okay, so kita highlight lah sikit kan. Kita dah dapat apa? Kita dah ada MN, kita dah ada X1. Ada satu lagi yang kita tak ada, iaitu Y. Sebab apa? Sebab dia tak bagi nilai Y kat kita. Jadi kita yang kena cari nilai Y. So nak cari macam mana nilai Y? Okay, cari dulu nilai Y. Y guna formula asal lah. Ni formula asal ni yang diberi. Okay, jap, kita salin dulu. Okay, so this is our equation and kita akan gantikan at x equal to negative 2. Okay, gantikan. Jadi awak kena tunjuklah awak gantikan kat sini. Okay, terus tekan calculator. Jadi kita akan dapat negative 4.049. So that is the answer for Y. Okey, bermaksud kita dah boleh tulis balik persamaan yang kita nak tadi. Okey, ini kan. So kita dah ada M, dah ada Y, dah ada X. Gantikan ke semua yang kita dah jumpa tadi. Okey, jom kalau kita highlight dia. Kat mana yang kita dapat tadi ya. Okey, ini kita punya MN. Ini kita punya nilai X, ini kita punya nilai Y. Okey, gantikan ke semuanya. Y tolak mana Y? Okey, negatif 4.049. Okey, MN kita ialah negatif 3.084. Hati-hati kena ambil MN. Okey, X tolak negatif 2. Okey, and then we have to rearrange. Rearrange lah. Mana yang perlu expand, kita expand. Okay, like that. Okay, rearrange. Nanti awak akan dapat negative 119. So, this is the final answer for this equation. Okay. So, sebelum kita tutup untuk this subtopic, kita ulang balik apa dia punya step. The first one, we need to find the gradient of a tangent. Okay, so gradient of a tangent here by using dy over dx. Okay, tapi kita bukan nak cari gradient of equation of tangent kan. That's why the second step, kita kena cari mn by using this formula. Okay, seterusnya disebabkan berdasarkan persamaan ini, kita perlu ada x, m dengan y. Bermaksud kita kena dulu cari Y. That's why step yang ketiga kita akan cari nilai Y. Once kita dah dapat semua, barulah kita gantikan dia ke dalam persamaan straight line. Jadi itulah step untuk mencari persamaan normal. Okay. 11, we need to find the equation of the normal to this graph. So dibagi curve and then dibagi nilai X dan nilai Y. Okay, so for this one, please do it by yourself.